Okay geng, siap. Satu HRV V spec. First kali side mirror auto fold. Full keluar, full ke dalam. Okay, so ini HRV Honda tak bagi, kita buat lah. Then power boot, check sensor. Okay, so button sini tuk. So ini senyap dengar. So ini normal environment. Sangat senyap by remote. Okay, next boleh buka pakai remote, tekan 3 kali. 1, 2, 3. Tak ada bunyi langsung geng. Perfect. So makin lama makin kita tahu lah. Kita sudah biasa buat, sekarang kita sudah tahu macam mana mau buat. So boleh tutup pakai remote, tekan 3 kali. 1, 2, 3. Okay, dengar, dengar. Okay, next kereta ni buat dengan kita front camera. Front camera kita pakai touch sensor. So touch sensor on. Reverse semua tak ada kacau. Reverse macam biasa. So let's say nak tengok front camera, touch sini. Dia on front camera. Okay. Alright. So tutup, touch balik. Okay. Touch, buka. Touch, tutup. Sambil drive pun boleh tengok. Masuk ke D. Touch. Dia buka. Dalam D boleh tengok. Okay. Handbrake turun ke. Semua boleh. Tutup.